Beberapa hari ini dan juga beberapa minggu ni belakangan ni agak hangatlah isu dia berkatakan tentang isu kempen boikot produk non-Muslim. Sampaikan kerajaan pun keluarkan statement, menteri-menteri pun keluarkan statement, pimpinan-pimpinan politik pun keluarkan statement dan kemuncak dia sampai Timbalan Perdana Menteri pun setiap ada statement rasmi tentang mengatakan bahawa kempen boikot produk non-Muslim ini boleh menjejaskan ekonomi negara, mencetuskan ketegangan di kalangan kaum, boleh menyebabkan berlakunya ketidakharmonian. Berlaku ketidakharmonian di kalangan kaum dalam masyarakat Malaysia yang berbilang kaum, berbilang agama, berbilang bangsa ni kan. Baik, secara jujurnya kita setuju. Kita setuju bahawa kalau ada kempen boikot memang tak patut. Betul, kita sangat-sangat setuju. Cuma kita perlu ingatkan bahawa sebenarnya yang ada sekarang ni ialah bukan kempen boikot produk non-Muslim. Yang ada ialah kempen sokong produk orang Islam dan beli produk Muslim, produk orang Islam. Buy Muslim First. Hashtag BMF. Itu yang sebenarnya yang berlaku. Kempen macam mana? Kempen ialah kita nak mengajak seluruh orang Islam di negara kita untuk sokong, untuk support, untuk bagi keutamaan kepada produk-produk keluaran orang Islam. Segala produk lah. Segala jenis produk, daripada produk dapur, produk kecantikan, shampoo, sabun, sampailah sebesar-besar dalam sistem kewangan kan, bank, takaful dan sebagainya. Kita nak utamakan produk orang Islam. Kita bagi beberapa situasi lah eh. First, kita beli produk orang Islam di kedai orang Islam. Contoh, kita nak beli gula, nak beli beras, nak beli roti, kita carilah kedai orang Islam yang jual produk orang Islam. Itu yang pertama. Katakanlah produk tersebut tak ada di kedai orang Islam, kita pergi kepada option yang kedua. Option yang kedua ialah kita beli produk orang Islam yang mungkin dijual di kedai orang bukan Islam. Mungkin sebab dah habis produk tersebut di kedai orang Islam, kita belilah pula di kedai orang bukan Islam. Baik, yang ketiga, katakanlah produk tersebut tak ada produk yang dikeluarkan oleh orang Islam. Mungkin adalah sesetengah produk, contoh macam setakat pengalaman saya, contoh macam Pampers. Jadi kita belilah produk tersebut, produk keluaran orang bukan Islam, di kedai orang Islam. Contoh beli handphone kan, rasanya tak ada lagi lah produk orang Islam yang keluarkan handphone. Sebab ada menteri yang cakap nak boycott, okey lah handphone. Kita tak pernah boycott, kita tak pernah cakap pun boycott. Kita cakap sokong, kempen sokong produk yang dikeluarkan oleh orang Islam. Itu yang kita nak. Itu situasi yang ketiga, option yang ketiga. Katakanlah memang tak ada, tak ada produk orang Islam, tak ada dekat kedai orang Islam, tak ada. Jadi pilihan yang ada ialah beli produk orang bukan Islam di kedai orang bukan Islam. Itu option yang terakhir. Bukan bermaksud kita boycott, tapi ia sebagai pilihan yang terakhir. Kalau boycott, kita tak beli langsung dah. Tak beli langsung produk bukan Islam ni. Bukan, bukan macam tu. Kita bukan boycott, tapi kita utamakan produk orang Islam. Dan produk orang bukan Islam kita letakkan dalam option yang terakhir, iaitu option yang keempat. Masih lagi ada pilihan tersebut, cuma kita letakkan di option yang terakhir. Sebenarnya dari sudut produk Islam tak kisah pun sebenarnya, tak ada priority pun dari segi produk orang Islam, sama ada keluaran dalam Malaysia ataupun keluaran luar negara. Cumanya sekarang ni ada kempen kan, bila kerajaan keluarkan statement boikot ini merosakkan keharmonian kaum, boikot ini boleh menyusahkan ekonomi. Last sekali, kerajaan kita sedang jalankan kempen sokong produk tempatan, sokong produk Malaysia. Jadi dari sudut tersebut, kita prioritikan produk orang Islam keluaran Malaysia, keluaran tempatan. Okay, sebenarnya, bila kerajaan jalankan kempen utamakan produk tempatan, sokong produk tempatan, dan benda tersebut sebenarnya seiring dengan kempen utamakan produk orang Islam. Produk Islam, keluaran orang tempatan. Bila kita gunakan produk orang Islam yang dikeluarkan oleh orang Malaysia, secara automatik kita dah sokong kempen kerajaan, iaitu kempen beli produk tempatan, sokong produk tempatan. Jadi, benda tu sebenarnya boleh merancakkan lagi ekonomi negara. Kalau Islam ni contohnya lah, sebelum kempen orang tetap berbelanja kan, orang tetap pergi kedai, orang tetap pergi sesi minyak. Jadi selepas kempen pun tetap sama, tetap pergi kedai, tetap beli minyak, tetap beli beras, tetap beli roti, tetap beli gula dan sebagainya. Cuma bezanya, sebelum kempen tak kisah, beli je mana-mana, beli je apa-apa brand asalkan halal. Halal tu penting. Jadi selepas kempen kita akan fokus produk yang dikeluarkan oleh orang Islam. Itu je beza dia, kita fokus pada produk yang dikeluarkan oleh orang Islam yang ada halal, logo halal, dan juga dikeluarkan oleh orang Islam. Mana kata kita dahulukan produk orang Islam dulu. Itu je beza dia. Mana kata kalau selama ni satu isi rumah belanja RM500, RM800, RM1,000 sebulan untuk isi rumah, selepas kempen pun jumlah yang sama tetap dikeluarkan. Jadi tidak ada isu, tidak ada timbul isu langsung mengatakan bahawa kempen ini boleh menjejaskan ekonomi negara. Kita tak pernah boikot pun, kita tetap perlu makan, kita tetap perlu berbelanja, kita tetap perlu isi minyak. Cuma kita akan utamakan produk keluaran orang Islam ataupun kita utamakan kedai orang Islam. Itu je beza dia.